aurat di sisi mazhab Syafi'i ialah antara pusat dan lutut. Pusat bukan aurat, lutut bukan aurat, tapi disyaratkan untuk tutup sedikit daripada lutut dan tutup sedikit daripada pusat untuk memastikan benar-benar tutup. Dan benda ni lah yang jadi yang jadi polemik besar lah, sampai orang hentam saya macam-macam. Sebenarnya kalau orang tengok video saya tu, saya pun tak suruh orang salat pakai seluar pendek. Perbincangan hukum adalah satu perbincangan yang sepatutnya jangan bawa emosi masuk. Lepas tu saya ada silap sikit nukil mazhab Syafi'i, saya kata betul saya ada silap sikit nukil mazhab Syafi'i, maka saya tarik balik lah mazhab Hanafi. Hanafi kata lutut aurat, pusat tak aurat. Dalam video tu saya kata Hanafi kata lutut bukan aurat, tu silap sikit saya tarik balik. Dia pun duk ingat saya tarik balik pandangan semua sekali. Orang Melayu kan macam tajuk je. Dia dalam isu aurat ni, aurat lelaki ni, peha lelaki tu aurat ke tidak, memang khilaf di kalangan para ulama. Majoriti ulama mengatakan aurat peha ni berdasarkan beberapa hadis, hadis Ali bin Abi Talib, hadis Jarhad, tetapi kesemua riwayat-riwayat hadis tu ada perbincangan. Semua hadis-hadis tu ada perbincangan di kalangan ulama. Yang paling kuat sekali yang mengatakan peha ni aurat, hadis Jarhad tu lah. Tetapi hadis Jarhad ni telah didhaifkan oleh Al-Imamul Bukhari. Hadis Jarhad ni juga telah dihukum dhaif oleh Ibn Abdul Bar. Hadis ni juga telah didhaifkan oleh Ibn Abdul Hadi, Abdul Haq Al-Ashbili. Mereka menghukum dhaif hadis ni. Yang mana Nabi tegur sahabat tu, Nabi kata ghatti fakhidhak fa innal fakhidh aurah, tutup peha kau kerana peha tu aurat. Hadis ni menjadi dalil yang paling kuat bagi majoriti ulama. Tapi kita tak nafikan tutup tu lebih bagus. Bahkan kalau buka tu menyebabkan kita ditohmah, memang kena tutup. Kalau tak mencemar maruah. Saya sebut banyak kali benda ni. Tapi ada orang kata macam ni, ustaz lah tu. Bolehlah pergi salat pakai spender aja. Saya ingat orang yang pegang mazhab Syafi'i pun tak pernah pergi salat pakai seluar pendek seteng tu kan. Pakai seluar setengah tu. Tak pakai baju. Pasal apa? Saya menghayati mazhab Syafi'i. Saya ingat tak pernah kot. Perbincangan hukum bebaslah daripada daripada emosi. Kita bincang bab hukum. Ibu dengan anak, dia punya aurat hadnya mana? Antara pusat dan lutut. Ibu tu depan anak dia, aurat ibu tu pusat dan lutut. Pernah kita tengok mak kita cedok nasi relax je, kita pun tengok, mak baju mana? Lah, bukan aurat pun dia katakan. Apa saya nak bising-bising Wahabi ya cik. Mak dia pula kata kat dia. Jadi itu perbahasan tu perbahasan ilmu. Dikatakan mazhab Syafi'i memang kata lelaki aurat. Ada pun mazhab minoriti, antaranya adalah mazhab Ibn Ulayyah, Ibn Abi Dhi'ib, kemudian mazhab Imam Al-Bukhari mengatakan tidak aurat. Berdasarkan hadis Anas tu, dalil mereka ialah hadis Anas tu. Anas kata pada waktu tu aku, waktu perang tu aku melihat peha Nabi terbuka. Ada riwayat kata terbuka, ada riwayat kata saja buka, ada yang kata dibuka. Maka riwayat tu ada beza sikit lah kan, ada beza sikit. Tapi ada satu lagi riwayat, Nabi duduk dengan sahabat-sahabat dia, Nabi duduk dengan Abu Bakar, Nabi tak tutup peha dia. Ada riwayat kata peha atau betih. Tapi ada riwayat yang mengatakan peha saja. Nabi biarkan terbuka sehinggalah Uthman masuk, baru Nabi tutup. Baru Nabi tutup. Tapi kalaulah kata alah ini ada syak, syak tak boleh pakai, dia tak kuat. Kita kata yang hadis Anas tadi memang sahih. Kalau terbuka sekalipun, Anas cerita balik kat kita, aku nampak putihnya peha Nabi. Kalau aurat, dah pastinya, mana boleh cerita aurat orang yang kita nampak pada orang lain. Itu hujah. Maka isu ni isu khilaf yang muktabar, khilaf yang diraikan, khilaf yang sepatutnya kita berlapang dada. Cukup kita tak setuju, tak apa. Tapi jangan kita hentam seolah-olah macam pandangan ni sesat.